Okey, hari ni cikgu ada tengoklah hari tu yang kamu ni dah belajar dah tajuk graf gerakan. Jadi, cikgu nak masuk sikit buat latihan tentang graf gerakan. Cikgu akan select soalan-soalan yang cikgu rasa kamu boleh jawab dalam tajuk graf gerakan. Okey, dalam tajuk graf gerakan, cikgu nak tanya, uh, Mishku dah ajak tak graf jarak masa? Dah. Dah? Okey. Kalau dah tu, so, jadi cikgu dah masukkan worksheet ni dalam grup. Cikgu akan tunjuk uh, tiga soalan. Cikgu akan pilih tiga soalan daripada worksheet dua. Cikgu akan tunjuk cara untuk kita jawab. Kemudian soalan selebihnya kamu jawab dalam buku, snap jawapan dan hantar. Cikgu bagi masa seminggu sebelum kita jumpa balik kelas seterusnya. Okey? Okey. Jadi kita tengok balik soalan Nah, uh, nombor satu. Cikgu P soalan nombor satu. Dalam graf jarak masa ni, apa yang kamu kena faham ialah cikgu cerita sikit lah. Graf jarak masa ni ialah satu graf yang dia nak ukur ataupun dia nak kira berapa jarak perjalanan kita. Jarak kan contohnya dari rumah kita pergi sekolah. Contohnya rumah kita pergi sekolah katalah dalam 10 kilometer. Jadi kita tahu jarak tu 10 kilometer. Cumanya kat situ ada beberapa tempoh masa iaitu melibatkan berapa <coughs> laju kita nak sampai satu tempat tu. Contohnya cikgu start dari rumah, cikgu nak pergi ke sekolah 20 kilometer. Cikgu kena ambil berapa masa untuk cikgu sampai kat sekolah. Ini ialah masa. Okey, contohnya cikgu ambil masa empat minit. Dua puluh meter tu dekat je lah. Bukan dua puluh kilometer. Kalau dua puluh kilometer, kurang-kurang dua puluh minit. Jadi dua puluh meter tu, dia dekat je. Contohnya kata lah, kata kita bagi situasi kita kat sekolah. Dari kelas empat cemerlang, you pergi kantin. Kantin lebih kurang dalam dua puluh meter. You jalan dari kelas you start kosong, you jalan pergi kantin, dua puluh meter, you kira masa. Oh sampai-sampai dekat kantin you tengok eh empat minit saja you jalan pergi kantin. Jadi kat sini ialah menunjukkan berapa jarak you dengan berapa masa you ambil untuk you sampai kantin. Lepas tu lepas tu graf yang ini pula yang straight ni. Okay. Yang ini pula dia nak cerita tentang you ada dekat kantin tapi you tak bergerak. You duduk saja dekat kantin. You nak makan dekat kantin. You duduk dekat meja kantin dan you makan. Masa you makan, You tak ada berlaku pergerakan. Jadi dekat situ tak ada jarak. Dan di sini kita panggil dia sebagai objek tu pegun. Pegun bermaksud dia tak bergerak. You bayangkan diri you, you tak bergerak, you duduk je dekat kantin. Tapi cikgu nak tanya you, masa you duduk dekat kantin, walaupun you tak bergerak, you duduk je dekat meja kantin, tapi masa jalan ke tak? Ya. Masa jalan kan, contohnya you rehat dekat kantin. You rehat, you might beli makan dekat kantin, you duduk dekat meja kantin, you makan. Jadi, you akan rehat lebih kurang 20 minit. Tapi dekat sini, cikgu nak tahu dia rehat berapa minit. So, macam mana cikgu nak tahu, cikgu kena tengok daripada 4 minit yang dia sampai tadi, sehingga 14 minit, cikgu nak tahu berapa tempoh yang dia rehat. So, cikgu kena ambil 14 tolak dengan 4. Baru cikgu tahu berapa lama dia rehat dekat situ. Okey, selepas tu graf yang ketiga ni, graf yang cikgu akan bubuh warna oren ni, okey. Graf yang ketiga ni adalah graf yang menunjukkan bahawa kita sedang balik-balik ke kelas. Dah rehat kat kantin tadi, sekarang you patah balik masuk kelas. So, berapa pula masa you ambil untuk you balik ke kelas? Okey, kalau kita tengok dekat sini daripada 14 ke 20 Maksudnya kalau cikgu nak tahu satu tempoh masa tu cikgu kena ambil 20 tolak dengan 14 baru cikgu boleh tahu berapa masa yang saya ambil untuk saya jalan balik ke kelas. Itu maksudnya graf jarak masa. Apa yang kita nak kira? Kita nak kira berapa jarak dan berapa masa yang kita ambil. Okey, kadang-kadang kan kita nak pi kantin 4 minit saja. Pasal apa? Pasal kita lapar. Sebab itulah kita pi 4 minit saja sebab kita lapar. Masa kita dah kenyang, masa kita dah makan kat area sini, kita dah kenyang, kita nak balik kelas mungkin kita ambil masa yang lama sikit pasal kita dah kenyang. Sebab kita duduk sambil jalan tu, kita duduk sembang dengan kawan. Jadi kat sini akan ambil masa yang sedikit lama. Kalau kamu tengok dari 14 minit ke 20 minit, lebih kurang 20 tolak 14, lebih kurang 6 minit dekat sini. Kamu duduk jalan balik ke kelas. Okey? Jadi dekat sini, kita juga boleh tahu berapakah jumlah jarak yang kita telah lalui. Yang kita telah guna. Berapa jumlah dia? Jumlah dia ialah kalau kita pergi 20, kita rehat set. Dan kita balik-balik 20. Jadi berapa jumlah jarak kat sini? Siapa boleh beritahu? 20. 20 kita pergi. Dan kita balik pula 20. Maksudnya jalan PKT 20, balik-balik 20, berapa total dia? 40. 40. Okay. Kat situlah soalan-soalan yang suka ditanya. Jadi inilah ceritanya bila melibatkan graf jarak masa. Okay. okay. Jadi dalam soalan gerak apa yang suka ditanya dalam graf jarak masa. Ini standard SPM. Kalau ikut apa sebelum-sebelum ni punya SPM soalan yang suka ditanya adalah soalan yang cikgu dah senaraikan dekat sini. Jadi you tak payah risau. Once bila you buat latihan ni, you dah tahu dah apa soalan yang suka ditanya. Dan memang itu saja dia akan pusing-pusing pun dalam SPM walaupun format baru. Okay? Okay. Jadi kita tengok nombor satu. Okay. Berdasarkan apa pemahaman kamu daripada graf jarak masa tadi. So kita akan tengok soalan A. Selalu suka ditanya ialah tempoh masa. Okay. So tempoh masa pada objek pegun pada objek pegun maksudnya pada ketika kamu tak bergerak okey pada ketika kamu tak bergerak so berapa tempoh masa iaitu pada graf yang warna hijau yang cikgu tandakan tadi okey yang ini okey tapi dia tak mau tahu kamu duduk kat kedudukan mana dia nak tahu masa berapa masa yang kamu tak bergerak berapa masa Empat belas tolak empat, so sepuluh. Bagus. Okey, empat belas. So kalau kat sini kita akan ambil empat belas. Empat belas tolak dengan empat. Jadi jawapan dia adalah sepuluh unit dia, minit. Okey, okay, ikut masa dia berapa. Cikgu, saya tak yakin lah. Saya tak tahu lah nak tulis minit ke saat ke jam ke. Kalau tak yakin tak payah tulis. Tulis je sepuluh pun dah dapat satu markah. Okay, kalau soalan macam ni selalunya dia akan bagi one mark. Okay, 14 tolak 4. Sampai sini ya. Okay, ini senang je. Tempoh masa objek pegun. Okay, next kita pergi soalan B. Soalan B dia tanya jumlah jarak. Macam tadi cikgu kata jumlah jarak kita nak pi kantin 20 meter Kita balik ke kelas dari kantin pun 20 meter Jadi berapakah total yang kita jalan? 40 meter. Okey, macam mana kita dapat? Kita ambil 20 tambah 20. Tambah 20. So, 40. You kena ingat tau. You pergi kantin 20 meter, you jalan. You balik pun you kena jalan. Jadi you kena totalkan semua itu. Itulah maksudnya jumlah jarak. Okay. Jumlah jarak. Baik. Soalan C. Soalan C dia kata laju pada 4 minit pertama. Okay. Yang ini yang penting. Laju. Masa kita nak cari laju, okay. cara mudah untuk kita nak cari laju adalah kita cari laju sama dengan jarak bahagi masa. Okey, laju sama dengan jarak bahagi masa. Ataupun you ingat segi tiga ni. Okey, nanti you note sekarang dalam you punya nota. Okey, macam mana kita nak cari uh, laju. Okey, okay. dalam segi tiga ni, apa yang kita boleh buat ialah kat sini atas dia ialah jarak, sini ialah laju, sini ialah masa. Okey, apa maksud dia? Maksud dia kalau saya nak cari laju cikgu, kalau saya nak cari laju, saya akan ambil jarak bahagi masa. Jarak bahagi masa. Kalau soalan nak cari jarak, saya akan ambil laju darab masa. Kalau tiba-tiba dia nak cari masa, saya akan ambil jarak bahagi laju. Tapi sekarang dalam soalan kita, kita nak cari laju. Okay, kita nak cari laju. Bila kita nak cari laju, so kita kena ambil jarak bahagi masa. Pada empat minit pertama. Empat minit pertama hanya ada dekat kawasan ni saja. Jadi, dia hanya melibatkan graf yang warna merah ni saja. Okay, soalan cikgu lah pada kamu. Berapa dia punya jarak? 20. Bagus. 20. 10. Masa dia? 4 minit. 4. 4 minit. Bagus. Sebab dia kata 4 minit yang pertama jadi bahagikan. So 20 bahagi 4 kita dapat? 5. 5. 5. 5. Kalau tak yakin tulis unit tak payah tulis. Okey. Ha, tak ada masalah unit tak efek pun pada markah kita. Kita pergi soalan D. Sama juga dia nak cari laju. Okey dia nak cari laju tapi pada 6 minit terakhir. 6 minit terakhir adalah graf yang berwarna oranye ni. Macam mana cikgu tahu? Sebab 20 tolak 14 dapat 6. 6. Hmm. Okey. 20 tolak 14 dapat 6. Jadi so dia akan ada di kawasan sini. Guna formula yang sama juga. Laju sama dengan jarak bahagi masa. So jarak berapa? 20. Dua puluh juga. Ingat kita balik tadi. Balik dari kantin pun dua puluh. Bahagi dengan masa berapa? Enam. Enam. So dua puluh bahagi enam dapat berapa? Cuba tekan kalkulator saya. Tiga poin tiga. Berapa? Tiga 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 Okey bagus. Tiga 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 tiga. Jadi ambil dua tempat perpuluhan. Tiga ha? poin tiga tiga. Okey. Settle. Okay. pergi soalan yang terakhir Ini semua soalan-soalan yang famous Suka ditanya Soalan yang terakhir dia tanya Ialah laju purata Senang sangat Laju purata apa pula formula dia aku? Laju purata formula dia adalah JJ Encik tu senang ingat perkataan yang mudah saja JJ JJ tu apa tu? Jumlah, jumlah jarak. jarak Bagus Bahagi dengan JM JM tu jumlah adalah masa. jumlah masa Bagus Jumlah jarak tadi berapa Empat puluh. Empat puluh. Empat puluh bahagi dengan jumlah masa. Berapa semua perjalanan dia? Dua puluh. Dua puluh bagus. So empat puluh bahagi dua puluh dapat? Dua, dua puluh. Ha uh, dua sorry. Dua saja ha. Okey apa maksud dia ni semua you? maksud dia ialah okey yang ini soalan C laju ni maksudnya ialah berapa laju kamu jalan untuk kamu pergi kantin kalau kamu tengok kat sini kamu telah jalan sebanyak 5 meter per 5 meter per minit maksudnya setiap 1 minit kamu jalan sebanyak 5 meter so lajulah lajulah kamu nak pergi kantin kan lapang ha, kamu jalan laju cuba kamu tengok masa kamu nak balik ke kelas kamu jalan 3.33 saja kamu jalan slow sebab apa? Kamu dah kenyah nak masuk kelas kan? Ha, buat lambat-lambat masuk kelas. Gelak-gelak dengan kawan. Ha, macam tu cerita dia. Okey? Okey. Jadi cikgu tunjuk nombor satu. Jadi cikgu percaya nombor dua, nombor tiga kamu boleh buat nanti. Okey. Cikgu nak tunjuk pula soalan nombor empat. Okey. Soalan nombor empat pun benda yang sama. Cuma soalan uh, graf bentuk dia berbeza sedikit. Tapi dia masih lagi graf jarak masa. Okey? Okey. Kita tengok apa dia tanya tempoh masa objek pegun. Okey, cikgu uh, color dulu ah. Ha? Okey, yang ni cikgu buat color pink, yang ni cikgu buat color hijau, yang ni cikgu buat color orange. Okey, soalan cikgu. Manakah tempoh masa objek pegun? Yang warna pink ke, yang warna hijau ke, warna orange? Hijau. Hijau bagus sebab yang straight ni semua yang tak bergerak, yang statik je. Okey. So kat sini yang dia tak bergerak Tapi dia nak tahu tempoh masa So berapa masa dia? Dari sini 4 sampai sini Empat tolak dua Okay bagus Empat tolak dua So kita dapat Dua Dua Pandai B Jumlah jarak Okay Untuk graf ni Jumlah jarak dia senang je Tengok yang paling atas sekali berapa? Satu. Satu. So tak boleh tak boleh tambah Kalian ni tak boleh tambah Beza dengan soalan ni. Soalan ni sebab dia P dan balik. Soalan ni dia P dia tak balik. Dia P terus ya. Ha, dia tak balik rumah dia. Bila dia tak balik terus tengok je berapa jarak dia kat sini. So jadi kat sini ialah serah seratus. Okay. Next. Laju pada dua jam pertama. Laju. Laju pada dua jam pertama. Graf warna apa? Warna pink, uh, warna hijau, pink. pink. Pink, pink. ah. Sebab apa? Dua jam ni kat sini, dua jam. Dua jam pertama kat sini. Okey, dalam tempoh dua jam pertama ni, berapa dia punya jarak? Naik. Berapa dia punya jarak? Lima puluh. Lima puluh. Jadi kita nak cari laju tadi, kita guna formula yang sama lah kan? Okey. So Lalu laju bahagi tadi, Jarak bahagi masa. So jarak lima puluh. Masa berapa? Dua. Dua. So lima puluh bahagi dua dapat? Dua puluh lima. Dua puluh lima. Pendai. Okay. Next kita tengok yang soalan D. Laju pada satu jam terakhir. Laju pada satu jam terakhir. Gerah warna apa? Orange. Pandai? Sebab? Sebab sini lima tolak empat dapat? Satu. Satu. Jadi kat sini Berapa pula dia punya jarak? Jarak dia kat sini, dia mula dari 50 sampai 100. Jadi, kita kena cari beza dulu kat sini. 50. Ah, so 50. 100 tolak 50. 100 tolak 50 bagus. So, kat sini ialah 100 tolak 50 dapat 50. Jadi, so kita guna formula yang sama. Laju sama dengan jarak bahagi masa. So, jarak berapa? 50. 50 bahagi masa? Satu. Satu. So dapat? Lima puluh. Okay. Okay. Last. Laju purata. Laju purata adalah jumlah jarak bahagi jumlah masa. Jumlah jarak berapa? Seratus. Okay. Bagus. Seratus. Jumlah masa? Lima. Lima. So seratus bahagi lima? Dua puluh. 20. Okay? Bagus. Itu cara kita nak jawab. Tak susah soalan ni. Ini je. Ini standard SPM ni. Okay? Ini basic standard SPM. So maksudnya kalau kamu boleh buat basic ni, kamu at least boleh score. Dua atau tiga markah tu dalam tangan kamu dah. Okay. Last. Kita tengok soalan nombor tujuh. Jadi sekejap soalan nombor lima, enam dia lebih kurang sama je kamu boleh buat. So sekarang kita tengok soalan nombor tujuh. Soalan nombor tujuh dia kata sama juga Tempoh masa pada objek pegun. Okay, sekarang cikgu highlight dulu. Sini cikgu berwarna hijau. Sini cikgu berwarna pink. Dan sini cikgu berwarna purple. Purple tak nampak warna Okey. Okay, sekarang kita tengok tempoh masa objek pegun. Tempoh masa objek pegun. Kat mana? Graf warna apa? Uh, orange. Uh, pink warna pink ya. Ha? Sini objek pegut kat sini. So dia nak tahu masa. Berapa masa? 12 tolak 4. 8. 12 tolak 4. Bagus. Sama dengan 8. Okay. Dapat satu markah. Next. Jumlah jarak. Jumlah jarak. Sini berapa? 100. Uh, 120. 120. Okay. 120. Terus tulis dan 120. Okay next. Laju pada empat saat pertama. Empat saat pertama gerah warna apa? Hijau. Hijau sini ya. Empat saat pertama. So jadi kat sini empat saat pertama. So dia berapa dia punya jarak? 30. Sebab dia start daripada dia start daripada seratus dua puluh. Dia sampai ke tiga puluh. So you mesti kena cari difference dia. Berapa? Tolak. Ah seratus dua puluh tolak tiga puluh dapat? Sembilan puluh. Sembilan puluh. Very good. So, macam mana kita nak cari laju? Jarak bahagi masa. masa. Jarak berapa? Sembilan puluh. Jarak sembilan puluh masa? Empat. Empat. Bahagi kan? Dua puluh dua poin lima. Dua puluh dua lima. Okey, bagus. Next, D. Laju pada tiga saat terakhir. Laju pada tiga saat terakhir ada dekat mana? Orange. Warna orange. Sebab 15 tolak 12 ni tiga. Kemudian berapa dia punya jarak? Laju sama dengan oh. jarak bahagi. Okay. Berapa dia punya jarak? Sini. Sini 30. turun sini. 30. Yes. You tengok sini sampai sini. 30. So 30 bahagi dengan berapa masa dah? 30. Dia? Tiga. tiga. So, tiga puluh, tiga puluh bahagian tiga. Sepuluh. Tiga. Saya Malaysia, Malaysia, Okay. Ha. Last sekali. Laju purata. Laju purata adalah jumlah jarak bahagi jumlah masa. So, berapa jumlah jarak? Apa sih tu? Jumlah jarak berapa? Uh, jumlah uh, jumlah jarak 120. Ah ha, 120. Terus ambil sini sebab sebab dia tak ada P and patah balik. Bila dia tak P and patah balik, dia terus ambil je sini. 120. So, 120 per jumlah masa? 15. 15. Okay. Bahagi dapat berapa? 8. 8. 8. Bagus. Okay. Jadi, kalau kamu tengok kat semua worksheet 2 ni, adalah semua yang soalan yang cikgu dah bincangkan. Jadi kalau kamu tengok soalan satu, jadi soalan dua dan soalan tiga adalah sama jalan kerja dia dengan soalan satu. Soalan lima, enam jalan kerja dia sama dengan soalan empat. Dan soalan lapan, sembilan jalan kerja dia sama dengan soalan tujuh. So, jadi kerja kamu adalah siapkan semua worksheet dua. Kemudian snap jawapan dan hantar kepada cikgu dalam grup nanti. Okey. Okey okay, kalau tak ada apa. so okay, Kita sekarang.